Hai, Assalamualaikum guys. Okay, hari ni Miza nak share dekat korang semua satu website yang di mana Miza guna website ni dalam tempoh PKP hari tu sampai sekarang Miza masih guna website ni, iaitu Skillshare. So, korang mesti ada yang dah tahu ada ataupun ada yang tak tahu. Skillshare ni function dia adalah untuk korang nak belajar apa-apa ilmu yang korang tak tahu ataupun korang nak tambah ilmu atau korang nak tajamkan ilmu apa yang korang ada, kemahiran apa yang korang ada semasa tempoh PKPB ni. So korang boleh masuk website ni. So korang pergi ke Google dan korang tekan link yang Miza bagi ni. Okay, lepas tu enter. Miza akan bagi link dekat description. Okay, so korang akan masuk dekat link ni. Skillshare.com ni antara kos yang Miza pergi, Miza belajar, macam Miza belajar mutual fund ke apa, ni ada dalam ni. Ini untuk programming, korang boleh belajar dalam ni, macam-macam korang boleh belajar. So ini adalah macam-macam kos daripada luar negara yang kita boleh belajar, macam mana nak buat video editing, macam mana nak shoot photos, macam mana nak buat macam-macam. Contoh macam korang suka melukis, watercolor, ni ada dia. Lepas tu anything korang boleh belajar, semua ada dalam ni. Videography, web design, belajar DSLR kamera, master DSLR, macam-macam. So antara banyak course yang Miza belajar sini, antaranya pasal, pertama pasal fotografi, videografi, pasal vlog, pasal blog, pasal property, pasal mutual fund, pasal apa lagi yang Miza belajar banyak, dan website, web website macam mana. So semua Miza belajar melalui skillshare.com ni. Sangat menarik dan sangat bagus. So sekarang ni dia ada 2 bulan percuma. 2 bulan korang boleh masuk secara percuma untuk ni. Lepas tu nanti korang boleh langgan. Tapi nak langgan dia pun bagi Miza lah sangat berbaloi, sebab memandangkan kita tempoh selama 6 bulan ni kita dapat moratorium duit tu, Miza ambil sikit daripada duit tu, Miza invest kepada ilmu. Sikit tu simpan berapa ratus, dia dalam sebulan dalam 30, sebulan dalam 30 lebih je untuk setiap bulan. Maksudnya setahun, dia bayar setahun je. So kos ni semua dia untuk sekali je, korang bayar untuk yearly je. So dia berbaloi sangat-sangat. Sebab contoh, beza korang belajar ni dengan korang guna, dia tak ajar satu-satu tau. Contoh Miza buka satu benda macam ni, contoh korang buat ni video editing, nampak dia ajar korang daripada satu introduction sampai korang habis. Faham tak? For me, having the camera in my hand made me more brave and more curious to discover. My name is Oliver Astrologo, I'm a film director and traveler, and today I'm going to talk about the post-production and all the steps that you need to take to turn your amateur video into a professional one. I have created videos about the most spectacular travel destination around the world using different advanced lines. The color. Best kan? Miza sangat suka. Sebab kalau korang belajar, belajar editing macam mana, and also you are embarking yourself in a path that one day could become a successful filmmaking career. I'm really excited to be with you here today and share together the creative process. So guys, let's get started. Bukan tu je, jom kita tengok yang lain pula. Best gila. Contoh korang suka watercolor, so Miza tekan ni eh. Workshop. Siap dia workshop lagi. So korang boleh masuk workshop dia, join workshop dia. Best lah, sangat bagi Miza ni balik sangat. Duit kita ada, kita invest pada ilmu. Sebab ilmu ni perlu dicari, dia takkan datang tiba-tiba macam tu. Korang kena cari ilmu tu dan belajarlah, banyakkan membelajar, cari ilmu, jangan putus asa cari ilmu dan praktikkan apa yang kita belajar. Dan
dan kita share apa yang kebaikan kita dapat tu pada orang lain. So Miza akan bagi link untuk korang masuk dia punya ni, korang boleh tengok dalam ni. Okay, okay, stay tuned, bye. Assalamualaikum.